to channel Zuki Flip Fly bersama saya Yumafi. So sebelum tu jangan lupa like, subscribe dan share guys. Okay. So hari ni kita akan review main yang korang pernah main. Carom. Okay, ini biji dia. Okay, korang tengok biji dia. Carom main guys. So korang boleh tengok dalam ni biji. Okay. Okay. So ini carom. Hampir-hampir nak kena. Okay. So permainan ni kalau korang bosan waktu PKP, korang boleh dapatkan di pasar raya mana-mana. Okay. So permainan ni dia boleh main dua orang, tiga orang, empat orang. Okay. Limit dia sampai situ saja. So kita tunjuk. Okay, kita susun eh. Okay, susun. Merah duduk sini. Oh, kuning-kuning lebih. Tak tahu lah lebih berapa. Susun je. Okay, kita susun. Okay, kita susun. Tak sini. So hitam kita tak sini. Okay, kita yang hitam tak sini. Okay. So hitam lebih dua. Kuning lebih. Kuning lebih tiga. Okay. Kuning lebih. Lebih tiga. Permainan ni ada lesen. Korang kena pilih lesen kuning. Kalau siapa yang masuk lesen kuning tu, dia lah kena bagi dapat masuk lesen kuning. Okay. So kalau buah biru ni masuk kat lubang ni, maknanya korang kena tak balik semua buah. Yes. Guys, tak dapat guys. Okay. So kita kalau merah ni masuk sini, hitam ni akan masuk sini, korang tak payah tambah buah. Buah. Okay. Okay, okay. Kita cuba eh. Okay. Tak sampai guys. Okay. Harga dia ke 50. 50 ke 56 lagu tu lah. Okay. Okay guys. Tak masuk lagi guys. Okey, korang boleh, korang tak boleh masuk garis merah ni sebab kalau orang duduk belah ni, so korang tak boleh masuk garis merah ni, dia sampai tengah ni je. Depan ni korang tak boleh. Kalau macam ni, duduk macam ni, maknanya dia mati, orang belah sini kena tembak, orang belah sini tak boleh tembak. So kita cuba. Kalau buah hitam ni masuk ni, buah merah masuk sini. Kalau buah merah hitam masuk sini, buah merah tak masuk. So korang kena tambah buah. Okay. Kalau contohnya korang bagi masuk merah, korang bagi masuk kuning, so korang tak payah tambah buah. So kita cuba. Kalau kalau merah kalau dia clear terkeluar, korang boleh tak ada mana je. Kuning sama, kalau terkeluar korang kena ambil tak balik kat tengah-tengah. So korang tembak. Kalau siapa yang masuk gol tu, kalau masuk gol, dia kena tembak sekali. Okay, dia kena tembak. Kalau ada macam ni, tak mati. Kalau ada yang garisan macam ni, dia mati. So, ini tak mati. Okay. So, sampai situ saja video kita pada kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share guys. Don't forget, jangan lupa like, subscribe dan share guys. Take care, stay home. Thank you for watching. Assalamualaikum.